Hai, hari ini saya nak share tentang ocular toxoplasmosis. Ia adalah sejenis jangkitan kuman pada mata akibat parasit Toxoplasma gondii. Tahukah anda ia penyebab visual impairment dalam 30 hingga 55% rakyat di Amerika dan Europe? Daripada mana jangkitan kuman ini datang? Ia boleh sama ada daripada congenital ataupun acquired. Kalau congenital berarti daripada dalam kandungan, seorang ibu boleh pas pada bayinya. Ataupun kalau acquired daripada kucing. Ada orang kata saya tak ada kucing pun doktor? Ha, ia boleh datang daripada makanan yang dicemari oleh najis kucing. Sama ada sayur tak basuh bersih ke ataupun daging yang tidak dimasak dengan sempurna. Apakah simptom-simptom ocular toxoplasmosis? Nombor 1, blurring of vision. Mata rasa kabur je. Nombor 2, sensitivity to light. Nombor 3, mungkin kadang-kadang pasien datang dengan mata merah ataupun mata berair. Apakah komplikasi daripada ocular toxoplasmosis? Nombor 1, ia boleh menyebabkan necrotizing retinitis ataupun ia akan efek pada bahagian retina belakang mata macam ni. Bagi medical student, ini adalah headline and the fog appearance akibat vitritis seperti ini. Selain daripada itu, ia juga boleh menyebabkan uveitis ataupun radang pada bahagian hadapan mata dan menyebabkan mata menjadi merah seperti ini. Ini adalah contoh bagi mata yang normal dan ini pula adalah mata yang sudah dijangkiti oleh toxoplasma. Jadi apakah kaedah rawatannya? Nombor 1, antibiotik iaitu pyrimethamine dan sulfadiazine dan juga corticosteroid. Kalau sikit mungkin tak perlu apa-apa rawatan. Tetapi kalau sudah ada komplikasi, contohnya retinal detachment, anda mungkin perlu pembedahan. Jadi bagaimana nak elakkan daripada kena toxoplasma? Nombor 1, pastikan anda bersihkan buah-buahan dan sayur-sayuran dengan betul-betul bersih. Masak daging dengan sempurna. Jika anda hamil, pastikan orang lain yang buang najis kucing kesayangan anda. Dan jika anda berkebun ataupun terpaksa membuang najis kucing itu, pastikan anda memakai sarung tangan dan mask. Jaga keselamatan.